Assalamualaikum. Selamat petang. Kita berjumpa lagi dengan channel Ju Motorsport yang menceritakan masalah kereta korang masing-masing. Okey, hari ni ada sebuah kereta Honda FD 2.0. Owner cakap, owner bagi tahulah. Dulu kereta dia pakai tayar sebelum dalam. Kalau pengguna Honda Accord ke apa, FC ke, FD ke, FB ke, kalau tayar pakai sebelum dalam ataupun pakai sebelum luar, pastikan kereta korang semua belakang tu menggunakan adjuster chamber dah. Sebab pengguna Honda kalau belakang kebanyakan saya perhatikan mesti tayar tu dia pakai dalam ataupun pakai luar. Ni kereta ni orang tukar baru 4 biji tayar. Continental boleh tahan saya lepas belah. Agak memang kekau kalau lepas belah. Tapi kalau pakai, kalau kita pakai lagi, kita buat tak tahu macam tu. Tayar pakai sebelum dalam balik ataupun sebelum luar air mata lah. Air mata sabak, sabak semua kalau kita nak tukar tayar lain. Sebab kalau anda kata kita pakai dia punya adjuster chamber ni yang ataupun original lah. Ni original dia macam ni. Oh lagu ni original dia. Pengguna Honda kebanyakan mesti orang tak tahu ataupun tahulah. Mesti orang akan tukar. Masuk adjuster chamber. Adjuster chamber memang wajib. Kalau original dia, dia memang pakai lagu ni lah. Memang lagu ni lah. Original dia. Mana-mana kereta Honda. Kebanyakan saya tengok perhatikan FD, FC, FB, Accord ke apa, tayar mesti makan dalih. Makan dalih tak pun makan luar. Anda kata tayar saya 13. Mudah lagi kita nak tukar tu murah lah kalau 13. Tapi ada ke Honda pakai saya 13? Tak ada ke? 12 banyak ke Honda pakai. Dengar baik-baik deh kalau pengguna Honda ambil tip lah saya bagi tahu tu. Bagi tahu banyak ke Honda mesti pakai 16, 17, 18, 19 ke apa benda. Tapi kalau tayar kita pakai, kita beli tayar baru kot. Tak pun tak tukar tayar baru kalau duk makan sebelah dalam. Eh tak sedap tu. Ya kak nak tukar tayar sama. Pakai jalan kereta rutin hari eh. Bawa pergi kerja mana-mana. Tapi tayar tukar je. Makan sebelah dalam, sebelah luar. Tapi kita goyang bagi belakang tak ada bergonjel. Absorber okey. Lawak am okey. Buh-buh pun okey. Tak bergonjel apa benda. Tapi makan juga sebelah dalam. Cuma kita perhatikan benda ni ya. Ambil iktibar kalau makan dalam. Kita ambil cakna lah. Ambil cakna. Kalau pakai, kalau dekat kereta tu, kalau kita beli original, kalau beli kereta mana-mana, second hand, kalau tuai lama tak tukar lagi, kita tukar lah. Tukar dia punya adjuster chamber. Ni kereta ni, kereta ni saya bagi tahu. No, kita pergi tengok tayar baru. Kata, tayar baru tukar bang. Dia kata baru tukar. Lepas tu tanya, tayar lama tu, sebab apa dia kata? Saya lama bermasalah macam tu. Masalah tayar makan dalam. Dua kali tukar tayar. Kata kalau tukar tayar lain pun mesti akan makan dalam atau makan luar balik ni. Sebabnya pakai yang original lagi. Kalau kita perasa kereta, bila kita tengok belakang tayar tu dia akan lari sikit. Tapi kalau betul-betul tengok dengan mata kasar lah, kalau kita nak tengok dengan mata skrip mata gitu tak nampak sangat. Tapi kalau kita, tapi banyak dah tapi ni. Ai dok mai tapi. Ni kalau anda kata kita masuk dekat komputer dia, kita boleh tengok lah. Tengok dekat komputer dia, mesti baca air memang lagi. Tayar tu terkepok. Ataupun orang kata tuis sengit. Kalau tuis sengit, tayar ni, ni betul tayar. Dia sepatut dia jalan dengan laras. Selaras. Straight. Tapi kita bila jalan sengit sikit. Ataupun tak betul sikit lah. Sengit sikit, terkepok sikit ke apa benda kau. Tayar mesti makan. Makan, dalam kau luar tak kira lah. Tu kalau kereta buat tayar kepok. Tengok tayar dia makan lagu mana. Makan sebelah ke? Lagu tu. Tapi kereta ni saya bagi tahu awal-awal no. Kalau tukar tayar lain, ni pakai brand Continental boh. Bukan tayar murah, bukan tayar cik air. Tayar Continental ni, ni paling kurang tak ada. Orang kata tak ada 500 butir ni, tak boleh beli Continental ni kalau 18. Saya 18. Tengok dia punya saya tayar. Mana? 18. 225 40 225 40 18 500 tak lari Continental baru. Tapi kalau pakai makan lagi sebelah dalam, oh sakit kepala, sakit jiwa. Tambah-tambah kereta selalu berjalan. Dia tak jalan selarah, tak jalan straight gitulah, dia sengit sikit. Mesti makan dalam. Tapi kalau get lemo, dia akan lemo depan aja. Kebanyakan belakang tak akan lemo sebab lemo belakang nak ajak kau Gabriel belakang. Kebanyakan kalau Honda lah kebanyakan. Sebab dia pun yang ni tak boleh nak adjust. Kalau original dia memang tak boleh nak adjust. Lepas tu kita bagi tahu no, kita nanti mari next time kita tukar adjuster chamber. Kita tukar dia punya
Okey, kalau orang panggil kereta biasa ni kak. Gotu lah orang panggil. Tulai anjing. Anjing pada tulai. Ni ya tulai anjing. Tinggal sini. Banyak ke enjin yang ambil letak dekat kereta belakang tulai anjing. Dia pasir dekat kereta. Kerah tulai anjing. Memang kerah. Kerah tak utuh. Lepas tu kita bagi tono sebenarnya tukar pakai yang ni ya, pakai model adjuster balik. Kalau ni kita boleh adjust. Boleh adjust skru ni. Kalau dia LMO bagi tahu dekat kedai tayar tu nak buat LMO sekali belakang mesti dia akan adjust ni. Bila boleh adjust ni tayar akan duduk betul lah. Selari dengan betul. Dia tak ada tersengit situ kok, sengit sini kok. Dia boleh adjust. Nak buat lah ke mana boleh. Nak buat kepok habis tayar pun boleh bila ada benda ni. Chamber adjuster. Tapi wajib lah kalau kereta Honda kalau belakang tayar makan dalam ataupun makan luar. Baik tukarlah. Tukar balik. Tengok balik. Kalau anda kata kereta tu tak pernah tukar, memang pakai original lagi. Sebaik tukarlah. Tukar yang boleh hejah bagi dia duduk serata. Barulah tayar tu tak makan dalam ataupun tak makan luar. Macam tu. Kereta ni nanti kita akan tukar kiri kanan. Bagi tak faham mana pun benda ni. Benda ni tak faham mana pun daripada korek semua ambil duit tukar tayar. Makan sebelah dalam lagi. Cari lagi PT. Kerja. Kerja hari ni noreh. Habis. Pergi buat tar jalan. Perlu habis. Muka tukar je dengan Bangla. Tukar tayar. Duduk tak lama. Makan dalam lagi. Letih lagi tu. Okey nak main tukar tayar. Main tukar tayar ya. Kata pada perhabis sekali ya. Perhabis sekali tukar dia punya adjuster chamber ni. Pakarlah tayar tu sampai bila-bila pun. Tapi dia akan haus juga. Tapi dia makan rata lah. Tak makan sebelah. Macam tu. Harap perkongsian saya ni bermanfaat kepada abang-abang di luar sana dan kakak di luar sana. Minta support daripada korang semua untuk like saya punya channel YouTube channel Ju Motorsport. Korang naikkan lagi bangsa Melayu untuk Malaysia kita lagi maju. Macam tu. Okey, saya nak sambung balik. Kita terima kasih kepada yang menonton. Assalamualaikum.